Hey, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Ada satu sepasang kasut golf . Kasut golf jual saiz dalam 8.5-9 brand dia tulis sini Adidas . Ni ada kasut golf . Ni untuk kasut golf. Okay, macam ni lah keadaan dia . Okay, kalau siapa nak tapak dia, ni depan dia lah. Tengok lah dalam dia, okay. Kat sini . Okay, punya tapak elok dia. Ayun pun okey, tapak dia lah. Okey, bila nak main golf ke okay, ni dia kasut golf. Okey. Boleh WhatsApp saya 0127116068 area Dengkil. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.